1 hour later. Okay, alhamdulillah kita telah sampai ke Madrasah Tahfiz Ummul Fatih. Jadi kita akan agihkan barang asas makanan yang daripada gerobok Mihbah dan disponsor oleh Kekemat, dan kita akan bagi kepada mereka barang keluar asas insyaAllah. Dan kita tengok, kita akan bagi barang itu. Okay, alhamdulillah kita telah selesai program ataupun bagi agihan barang yang kepada Madrasah Mahfadhul Madrasah Tahfiz Ummul Fatih. Jadi insyaAllah, terima kasih. Assalamualaikum.